apa akan nak sampaikan kepada Saifi? Sebab benda ni kita akan dia cakap Saifi tendang benda ni di depan Tok Guru, saya nak cabarlah dia. Tok Guru Haji Adi. Dia cakap saya pergi tendang dia. Saya nak, tapi kalau saya pergi tendang ahli politik, biasanya ahli politik akan buat report kalau dia benar. Tapi sekarang ni saya nak cabar dia, bersumpah lah nak. Saya bersumpah, dia bersumpah. Adakah benda ni fitnah ke tak? Saya nak petangkan hak saya sebagai seorang perempuan. Hak politik saya tak masuk campur. Tu hadiah. Sebab saya bukan orang politik. Saya nak cabar dia. Kalau dia betul, dia bersumpah lah nak bersaksikan Al-Quran. Saya nak dia buat gitu sebab di hadapan Haji Hadi. Ya, di hadapan Haji Hadi. Sebab pengikut-pengikut dia sekarang ni, khabar saya ni macam-macam. Calon bebas lah, fitnah nak jatuhkan PAH lah, macam-macam. Padahal saya ahli PAH. Kak ada kenapa tak? Kenapa dia buat gitu? Kak ada tak CJ kahwin itu? Di ada? Thailand? Ada. Dengan support saya, saya pun ada buat suara bersumpah. Hantar kepada Ustaz Zukairi. Ustaz Zukairi khabar dia nak berbincang untuk kali terakhir pada Tok Guru. Biar Tok Guru tahu macam bila calon ni biar bersih. Ustaz Zukairi tu siapa? Percama bebas pasal. Kak boleh bagi tak audio? Boleh. Saya kata suara buat saya sumpah lah anak tu. Sebab tu saya nak cabar Saiful Azmi ni sumpah lah anak seperti mana saya sumpah lah anak di depan Haji dan di depan media semua. Biar dia betul-betul. Saya nak sangat benda tu. Betul. Saya nak dia bersihkan nama. Sebab saya ajak dia juga memang dia tambuh. Memang dia tolak.